Tamam. Ini satu bilik eh? Ini satu bilik. Nama dia ke ruang je lah. Kalau nak cantik, nanti kita tahu kena balik. Biar dia berita saya ni mana payu. Sambil so sikit. Tak kata tak nak cari freezer yang besar untuk diorang kan. Baik apa ni? Tak apa ni. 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 Oh, meja makan, tolak. Boleh buka. Boleh buka, boleh buka. Bawa tadi bawah itu. Tukar kiri. Ah, tarik. Okey. So, cik Marwang dah. Oh. Boleh ke tempat ya? Kalau kata jadi ambil dua bilik tu boleh buat macam ni. Saya ada idea kan. Ha, tadi yang panjang sikit. Ikutlah. Kalau nak ruang, okey je. Nak ruang. Alah, ni. Jepun tak makan. Ini kan? Ini adalah meja makan tersembunyi. Tarik bawang. Turunkan. Ye, jadi meja makan. Tutup lid. Naikkan.
kena bayar 10% kan. So bagi saya pilih yang okay. So kat sini fees dia lah, booking kita dah bayar RM3,000 kan. Okay. Alright, okay. So kat sini kalau kita ambil yang ni lah, kita ambil SPA ni. Okay, so baki dia adalah RM6,995 kan. Okay, RM7,000. Okay, so baki dia adalah RM7,000. So sama ada dua lah. Kalau RM3,000 ni nak tolak daripada sini je, so just bayar lagi RM7,000 ni saja. Dekat sini bayaran dia. Yang masa 10% tu lah. Yes, masa 10% okay, okay, ni. Okay. Ni bila RM7,000 ni? Kiranya lepas sign SPA ni, kena standby dalam 2 minggu ke 4 minggu. SPA tu lah enggak. 2 minggu ke 4 minggu? Tak, sebab SPA tu kita boleh terus sign dah. SPA berapa lama? Uh-huh. Daripada start booking tu berapa lama? Daripada start booking tu sebenarnya kalau atas budi, atas budi bicara 4 minggu lah 1 bulan. Tapi kalau ikut kan sebenarnya memang dah boleh dah untuk yang 10% tu. Sebab ya, kalau ikut kat sini tak tahu nak pergi kredit ni. Lagi 5 hari cukup. Astaga. 5 hari dah cukup lah. Awak tahu dari mana? USB. Aku tak tanya. USB dah 10,000. Okey. EVR dah. Oh, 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 oh